Tanya AP Anda. Tanya AP Anda. Masih lagi bersama Encik Zaki Muhammad, anggota Parlimen bagi GRC Chua Chu Kang, yang bersama kita dalam topik belia dan media sosial menangani sikap keyboard warrior. Ciri-cirinya telah pun diterangkan tadi dan bahayanya juga apabila kita terlalu yakin dengan apa yang ada yang dikongsi sama di media sosial ini, perlu diberikan perhatian Tidak semua apa yang dikongsi itu yang sebenar-benarnya Dan satu lagi tentang belia yang canggih IT ni nampaknya ibu bapa macam sukar untuk menambat hati mereka oleh kerana mereka ni semacam telah pun dikuasai oleh teknologi sehingga kan mungkin hubungan bersama ibu bapa juga terjejas. Jadi apakah mungkin antara langkah-langkah yang perlu diambil oleh ibu bapa demi untuk memastikan yang mereka tetap dapat mendampingi, dapat mendekati anak-anak mereka biarpun mereka ni canggih IT. Jadi bagaimana untuk terus jalan seiring dengan anak-anak ini? Jadi walaupun anak-anak kita mungkin lebih canggih dalam teknologi, saya rasa ada pepatah Inggeris yang kita selalu gunakan iaitu if you can't beat them, you join them lah. Dan saya juga kenal lah ramai di antara ibu bapa kita semua yang mempunyai akaun Facebook tersendiri. Misalnya saya juga mempunyai satu lah. Tapi saya rasa jika kita dapat mengatasi trend-trend ini, kita harus sertailah trend-trend ini. Dan fenomena media sosial ini bukan baru, tapi saya rasa apa yang berlainan adalah trend-trendnya selalu bertukar. Hari ini kita mempunyai telefon bimbit misalnya 3G, hari esok 4G dan selainnya, dan punya 5G dan 6G akan datang. Mungkinlah. Dan dari segi trend aplikasi juga, dulu kita punya Facebook, hanya Instagram, Twitter dan sebagainya, dan esok mungkin aplikasi lain. Jadi saya rasa apa yang penting adalah untuk supaya kita semua memantau sebagai ibu bapa trend-trend tersebut. Dan cuba mengikuti trend-trend inilah jika boleh. Bukan saja untuk memantau anak-anak. Pasal saya rasa mungkin mereka tidak mahu friend kita juga. Tapi apa yang penting adalah kita menggunakannya supaya kita memahamilah implikasi apa yang dilakukan atau apa yang berbahaya lah misalnya bagi aplikasi tersebut. Jadi saya rasa memang sebagai ibu bapa kita harus melengkapkan dirilah sedikit sebanyak mengenai perubahan seperti ini. Dan sebab boleh kita harus berjinak-jinak lah dengan media sosial. Ya, kerana ibu bapa lebih memahami tentang dunia di media sosial, IT dan sebagainya. Sebagai ibu bapa kita mempunyai satu perasaan ingin melindungi. Jadi betul, kita dapat mengenal pasti apakah yang mungkin kurang sesuai, yang bahaya untuk anak-anak kita. Kerana sebagai orang muda ataupun kanak-kanak, mereka tidak tahu apa itu bahaya. Bagi mereka banyak perkara yang mereka kata mereka mesti cuba. Tapi bahayanya mereka kurang kenal pasti. Jadi kita sebagai ibu bapa ni perlu sentiasa mengikuti perkembangan yang mereka lakukan dan sebagainya untuk membantu mereka kenal pasti yang ini macam jangan talk to stranger dan sebagainya kan. Jadi di internet ni bagaimana pula kita nak beri garis panduan kalau kita sendiri tak faham macam mana nak lindungi anak kita tu Betul. Tapi saya rasa memang hari ini dari segi kita lihat trend internet memang suka untuk melindungi lah anak kita 100%, kerana memang dari segi aplikasi kita boleh memahami, tapi dari segi konten memang kontennya berlainan dan kita tak boleh memantau setiap konten yang sedang dilihat ataupun disiarkan di internet. Jadi saya rasa sebagai ibu bapa kita harus membuka saluran perbincangan di antara bapa dan ibu bapa dan anak-anak. Oleh kerana saya rasa memang pentinglah. Pasal ada di antara konten-konten tersebut, misalnya filem ataupun buku ke e-book misalnya, ataupun video sebagainya, kita harus melihatlah nilai-nilai yang sedang dipamerkan ataupun dipupuk disemai lah oleh konten-konten tersebut kepada anak kita. Jadi saya rasa memang penting juga supaya kita memahami apa-apa konten yang sedang dilihat oleh anak kita ataupun digunakan. Jadi itu adalah satu cara lah sentiasa berkomunikasi dan bertanya anak apa yang mereka lakukan, ke mana mereka. Biarpun seperti mana yang dinyatakan oleh Encik Zaki, ada yang tidak mahu berkawan ataupun friend ibunya atau ayahnya di laman Facebook dan sebagainya. Tapi saya pasti ada cara lah. Dan mengapa anak itu tidak mahu menjadi teman, mungkin dia rasa yang dirinya ni
Diperhatikan. Diperhatikan, Dan kemudian dipantau, dikawal ketat lah, seolah-olah begitu ya. Mereka paling tak suka kalau dikritik ya. Jadi itu mungkin juga menjadi penghambat pada ibu bapa yang ingin berkawan dengan anak di alam siber ya. Jadi nak kurangkan bahagian kritikalnya tu ya. Itu dia. Jadi cabaran yang cukup besar sekali sebenarnya bagi ibu bapa untuk menangani hal ini, tapi tidak mustahil. Dan seandainya anda juga para pendengar mempunyai sebarang keprihatinan berkaitan dengan informasi teknologi ini, boleh anda hubungi kita dan ajukan soalan untuk Encik Zaki Muhammad di talian 669-11942. Tanya IP Anda. Terus setia bersama kami di